Macam awak? Alhamdulillah, okey. Ah, bagus ke ni? Apa ni? Restoran Tom Yam Moon ni? Saya sebelum datang, bau dah dekat depan tu dah bau dah. Dah bau dah? Dah bau. Alhamdulillah. Macam sedap Tom Yum Chicken. Baik mana? Baik Uncle. Padu macam Arby's before. Macam Arby's before? Padu macam Aprilia. So Aaron, apa macam? Sedap Tom Yum? Sedap Uncle. Macam motor apa? Ini air sirap dulu. Macam Ron 97. Ron 97 merah. Sedap ke kedai Moon ni? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Walaupun tak makan tapi sedap ni. Memang ya, sedap. Bau pun dah cukup lah. Alright. Padu V4 ni penangan V4. V4. Hari ni tutup 10 minit, apa perasaan anda? Oh, rasa nervous, bahaya lah.